popia basah, popia goreng. Ni popia goreng eh? Popia bergedil. Oh, bergedil. Popia bergedil. Ni popia goreng. Ni goreng. Ini ada cili. Pedas tak cili tu? Pedas manis. So dia ni pun boleh ada cili atas popia basah juga. Oh, popia bergedil. So dalam tu ada ayam kentang. Ayam kentang. Okey. RM7 satu set. Satu set ada 4 ketul. Paubing. Ni mai鸡肉跟马铃薯。哦，鸡肉跟马铃薯。对。它这里是多少钱呢？7块。哦，7块。对。这种。这个5块。dalam ada apa ini？ Sayur，sayur。Tauge。Kopi，kira。里面就蔬菜。哦，这边就蔬菜。啊，包菜。它多少钱？5块。5块。5块。5块。啊，哦，这是7块。这7块，这也是5块。哦，这是5块。对。哦，马铃薯跟肉。嗯。Udah orang sini.